đâu đủ lắm đâu. Nghe này có đâu. Như là bà này bắn nó. Thật dí nha. Bà dìa của tuần nhũ. Cho nó bị luôn. Ồ, thật mặt trăm nha, đồ đi cội tôi. Tại ra đi là nè, qua sao nè. Hai, nama saya Montel. Kalau sedap, nama saya Montelicious. Hari ini kita nak buat pizza. How to bake a pizza without an oven. Sebelah ada panas. Okay guys, ni semuanya bahan-bahan yang kita perlukan untuk buat pizza tanpa oven. Tak kisah, aku pun tengok YouTube lah. Kita ada tepung yang dah siap diperap. Kita ada irisan capsicum bersama sosis dan juga sirih iris lemon. Sos kita dah buat siap, kita dah masak. Buat simpanan bekal untuk 2 term ni. Kita ada oregano sikit. Kita ada cheese. Air ikan lah. Kita pakai ni ya. Kuali ajaib. Beli online pun boleh eh. Nak beli kat saya pun boleh, saya jual RM2,000. Signature mak saya. Lekat lagi. Macam mana nak buat ni? Okay, ni setepung kita yang kita dah siap. Nak buat dia macam ni. Senang ya tuan-tuan dan perempuan buat pizza ni, tak susah pun. Kita nampak yang macam susah walaupun kita tak ada oven, tapi kita boleh buat pizza di rumah. Kita tambah tepung sikit. Itu dia. Kita uli dia lagi sampai dia tak lekat. Sebab kalau dia lekat, dia bukan pizza. Dia berbeza. Power juga aku kan? Power kan aku kan? Tepung kita pun dah ready. Kita buat dia jadi. So kita tarik-tarik dia macam ni. Tepung lagi sikit tepung. Dia mungkin akan melekat ya tuan-tuan dan puan-puan, sebab kita ketandusan tepung. Tepung ada tapi duduk dia yang ambil. Penat dia yang penat. So tepung tadi, kita uli. Kita tambah tepung supaya dia tak melekat. Bila dia tak melekat, ni maksudnya dia dah kenyai. Nampak ni dia kenyai. So kita boleh buat dia jadi pizza dah. Dengan jentera beliau, Petronas 65. Di lorong keberapa saya pun tidak tahu. Berjaya meletakkan diri beliau di hadapan. Menyanyi Syarizman. Jadi berita sukan tak. Pizza kita jadi tak tahulah. Tak boleh jadi tak makan lah. So tepung kita dah masuk dalam belanga kita. So kita kena bakar dia sikit eh. Kita kena bakar bagi tapak dia keras sikit. Dan kita nak angkat balik masuk dalam kita punya plate. Kena kali. Kita kena tikam-tikam dia. Kita kena sapu sos. Dan kita buat topping. Dan kita buat cheese. So ni kita dah bakar bahagian bawah dia. So yang ni yang tak bakar lagi. So jangan lupa letak tepung dekat plate. Kalau tidak sehari dia melekat, dia jadi dia tak jadi pizza. Okay. So lepas tu kita tikam dia macam ni. Tikam-tikam dia. Tikam dia. Buat pakai garpu boleh. Buat pakai gigi pun boleh. Aku suka lah nak buat pakai apa pun. Apa-apa yang ada di rumah. Okay, so kita kena tambah balik minyak. Sikit dalam kita. Kita biar lagi panas. Api kena kecil macam ni. Tengok-tengok api. Nampak tak? Nampak? Tak nampak pendek umur. Kalau zaman moden kita tak nampak.
Okay, ni sos kita. Bahan-bahan dia simple lah. Bawang putih, bawang besar, garam, gula, tomato. Tomato tu kena goreng dulu. Lepas goreng kena buang kulit dia. So bahan tadi semua tu blend sekali. Kita kena tambah sikit oregano. Kalau tak ada oregano, pokok boleh. Okay, lepas tu sos ni buah dia macam tu. Nampak. So kita sapu. Kita rapu apa? Merapu. Kita sapu dia bagi rata. Okay, seluruh anggota badan. Anda pandai lah nak sapu macam mana pun. Suka timpa. Pakai penyapu pun boleh. So kita sapu dia. Bagi dia kena semua. Bagi dia masuk dalam lubang-lubang. Kita tikit-tikit-tikit-tikit yang tadi tu. Okay, ha, ni. So ni pupua dia. Bila hampa dah sapu semua. Faham? Tengok, tengok sini, sini, sini. Tengok sini balik. Sini, tengok sini. Okay, so ni topping tadi. Capsicum. Sosis kita. Kita taburkan mereka. So, kita ratakan seluruh anggota badan beliau. Kita buh, buh dia. Buh, buh, buh. Buh lagi. Buh lagi. Lemon tu buat apa? Lemon tu buat apa? Nanti kita beritahu. Belum sampai lagi. Dia dekat tapi jauh. Jauh tapi dekat. Okay, now inilah rupa dia bila hamba dah buh topping. Semua mula kata, so hamba boleh tambah juga kalau ada buah zaitun, minyak zaitun kan. Boleh buh di sini, boleh buh di sini. So ni lemon. Lemon ni, tengok, tengok. Kita buat dia macam ni. Kita buat dia macam tu. Macam tu, macam tu, macam tu, macam tu, macam tu, macam tu. Tebuh, tebuh, tebuh. Okay, ni kita buang dia luar di sini. Nampak ni, oregano. Itu dia oregano kita. Siapa yang suka banyak, boleh buah banyak. Siapa yang tak suka banyak, boleh buah ikut suka hampa lah. So, cheese. Biasanya orang buat pizza pakai cheddar cheese, mozzarella. Tapi, kami orang kampung, kami tak mampu. Kami beli yang cheese keping. Boleh jadi juga, lebih kurang sama. Sebab kita nak imitate pizza yang betul. Sebab kita bukan bakat dalam oven pun. So, cheese ni kita buat yang macam ni. Nanti dia cair. Ho! Nampak tau lah nanti. So ni rupa pizza aku. Hampa tengah tengok dia elok sebab sekarang dia buruk. Kalau satgi dia keluar rupa pizza, hampa kena balik try kat rumah. Tengok YouTube, senang je nak buat. Tak susah pun. So sekarang kita nak bakar pizza kita. So kita kena buat macam ni. Kita kena angkat dia pelan-pelan. Ah, kita angkat dia. Oh, top dah lah. Belanga kita. So macam ni lah rupa dia bila dalam belanga. Sana, bukan aku, sana belanga. Sana. So selamat mencuba. Wasap-wasap. So kita check it out. Lepas kita dah bakar lebih kurang dalam 10 minit. Oh nampak tu cheese tu cayak. Nampak dah. Tu dia, tu dia. Okay, kita tutup balik, kita tutup. Tak boleh tunjuk lama-lama. Secret Chef Ratatouille. So ni pizza kita. Tengok cheese cahaya. Nampak macam di kedai. Nampak macam di kedai. So boleh try.